Pengguna jalan raya khususnya penunggang motosikal berusia antara 15 hingga 35 tahun dikategorikan sebagai golongan berisiko tinggi untuk menghadapi kemalangan jalan raya termasuk membabitkan kematian. Pengarah Kanan Penguatkuasa Jabatan Pengangkutan Jalan atau JPJ, Datuk Lokman Jaman berkata, mengikut rekod jabatan itu, kebanyakan kemalangan dan kematian akibat kemalangan jalan raya membabitkan pengguna jalan raya dalam kumpulan umur itu. Beliau berkata keadaan itu menunjukkan kesedaran mengenai keselamatan jalan raya dalam kalangan mereka yang berusia 15 hingga 35 tahun masih rendah dan perlu diberi advokasi agar mereka sedar mengenai risiko dihadapi mereka. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena UP Hari Raya Aidiladha atau HRAA 2023 di Alostar malam tadi. Selain itu, pengguna jalan raya dalam kumpulan usia berkenaan dikesan paling banyak melakukan kesalahan jalan raya termasuk tiada lesen memandu, kenderaan tiada cukai jalan dan tiada insurans. Mengulas operasi HRAA yang dilaksanakan pada 27 dan 28 Jun serta 1 Julai, Lokman berkata 55,904 kenderaan telah diperiksa dalam operasi itu di seluruh negara iaitu 37% daripada kenderaan yang diperiksa didapati melakukan pelbagai kesalahan. Beliau berkata 201 kenderaan telah disita sepanjang 3 hari operasi dijalankan dan 20,752 kesalahan dikesan dan telah dikeluarkan notis bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987, Akta Lembaga Perlesenan Kenderaan Perdagangan 1987 dan Akta Pengangkutan Awam Darat 2010.